Terima kasih kepada pihak MMU yang sudi berkunjung membuat kunjungan hormat ke Sekolah Menengah Sultan Sulaiman sebagai sekolah akad. Jadi pada hari ini saya dapat taklimat dengan pelbagai input yang sangat menarik yang boleh membantu pihak sekolah terutama kepada para pelajar dengan input-input baru. Selama ini saya dah dapat daripada maklumat daripada luar, daripada media sosial. Dari ini saya dapat direct lah maklumat lebih banyak lagi apa yang ada di MMU. Nyambung pelajaran mereka ke peringkat yang lebih tinggi.